Okay, kita sambung untuk 6.2. Okay, this is the law of mass action tadi. Okay, so kita ada types of equilibrium, kita ada dua, which is homogeneous equilibria dan juga heterogeneous equilibria. So homo ni maksud dia sama lah, hetero tu maksud dia different lah, different phase. Okay, so kalau yang ni homo lah sebab reaktan dan produknya adalah sama. So kalau hetero, kalau kita tengok kat sini dia punya phase tak sama, so kita panggil dia sebagai heterogeneous. So expression of equilibrium constant actually dia mesti, kalau concentration kita guna simbol ini. This is symbol for the concentration. Okay, concentration. Kalau untuk pressure kita guna close bracket and open bracket macam ini. Okay, so formula dia adalah produk over dengan reactant. Okay, contoh KC. K ni adalah equilibrium constant. Okay, C ni adalah untuk concentration. So kita panggil dia sebagai KC, equilibrium constant for concentration. Kalau KP adalah equilibrium constant for pressure. Okey. So contohnya untuk soalan ini, okey, untuk cari KC, so concentration of NO2 dia mesti product over reactant. So product NO2 lah. Okey, sebab dia ada 2 mole, so dia akan jadi kuasa 2 over dengan reactant N2O4 gas. Okey lah. Okey, over reactant kuasa 1 tu tak tulis lah. Untuk pressure pula sama juga, product over reactant. So yang ni kita guna close and open and close bracket lah. So pressure NO2 product dia 2 mole, so dia kuasa 2 over dengan pressure of reactant lah, N2O4 kuasa 1. Okey. Okey, untuk yang ini pula, ini untuk kalau dia homogeneous equilibrium. Okey, kalau dia heterogeneous, untuk concentration, kita kena faham, untuk concentration, dia hanya boleh untuk gas dan juga aqueous sahaja. Okey, liquid, solid, dia tak involve dalam equilibrium. Okey, dan kalau pressure hanya gas sahajalah. Dia mesti dalam gas sahaja. Okey. Contoh yang inilah. Okey. Untuk cari equilibrium constant for concentration untuk yang ini. So ini gas. Okey. So concentration include lah gas. Okey, boleh lah. So NH3, concentration NH3 times dengan concentration of HCl kuasa 1 jugalah over, masalahnya solid. Untuk concentration solid tak involve. Okey, so dia over 1 lah, tak dikira. So over 1, so kita dapat macam ni sahaja. Untuk pressure pun sama juga. Okey, pressure of ammonia times dengan pressure of HCl over dengan solid. Pressure hanya untuk gas, so tak involve lah. Okay, let's look at the example in buku modul. Okay, example 1 kat sini. So, dia kata the following equilibrium concentration are measured. Okay, so dia bagi concentration, okay, untuk each reactant dan product. Determine the equilibrium constant Kc. Okay, so first, kita kena come out dengan equation lah kalau dia tak bagi. So kalau dia dah bagi tak ada masalah, tapi make sure that the equation is balanced. Okay, so kita pun buatlah since that Kc, so kita buat ni lah. So product, ni semua gas, so tak ada masalah lah. So concentration of product over dengan CO and reactant hydrogen dia 2 mol, so dia akan jadi kuasa 2. So kita substitute lah nilai CH3OH adalah 1.56. CO tadi adalah 1.03. Hydrogen tadi 0.32. Substitute dia kuasa 2. So calculate, dapatlah answer untuk equilibrium constant for concentration. Okey, tengok pula untuk example 2. Example 2, dia kata the partial pressure of
PCl3, O2 and POCl3 at equilibrium is ni. Calculate the equilibrium constant for the reaction. So kita pun keluarkanlah Kp. So apa-apa pun kita kena tengok dulu dia adalah apa. Okey, kalau gas okey lah. So dia include semua. So partial pressure of product dia kuasa 2 lah sebab 2 mol over dengan reactant PCl3 2 mol kuasa 2. Oksigen kuasa 1. Substitute value dalam formula maka dapatlah answer. Okey. So tengok pula relationship antara Kc dan juga Kp. Okey. So ini adalah relationship Kc dan juga Kp. Kita dapat Kp equals to Kc RT delta N. Okey. So delta N ni adalah number of mole gases product minus number of mole of gases reactant. Okey. R2 adalah universal gas. Yang ni memang yang kita dah hafal dalam chapter 5 sebelum inilah. And T2 mesti absolute temperature which is in Kelvin. Okay. So let's look at the example. Okay, example 3. So dia kata calculate Kc for the following reaction at STP. Dia bagi nilai Kp kat sini. Okay. So kat sini kita tahu kita nak cari Kp, kita boleh guna formula of Kp equals to Kc RT delta N. Okay. Delta N macam mana kita dapat 1 tolak kosong? Okay. So kita consider Kp hanya gas sahaja. Ini solid kita tak kira. So kat sini dia adalah 1 mol. Kat sini kita tak kira. So dia kosong lah. Sebab itu produk tolak reaktan lah. 1 tolak kosong dapat 1. Okey. So Kc sama juga dengan Kp. Okey. Kc sama dengan Kp bahagilah dengan RT delta N. So Kp masuk nilai R 0.082 darab dengan temperature adalah pada STP. So STP adalah pada temperaturenya 0 degree Celsius. So 0 tambah 273. Bukan 237 ni. 273.15. Okey. So kuasa 1 lah. Kuasa 1 kita tak tulis. So dapat dah terus nilai Kc. Okey.